Salam sejahtera diucapkan kepada pensyarah kami yaitu Dr. Shoge. Pada hari ini kumpulan kami akan membentangkan tajuk artikel yang dipilih yaitu Islam di Indonesia sebelum kemerdekaan yang merupakan hasil penulisan Duriana. Artikel ini telah diterbitkan dalam Dialektika pada tahun 2015 yang mengandungi 14 bilangan muka surat bermula dari halaman 57 hingga 70. Secara keseluruhannya, artikel ini memberikan penumpuan kepada Islam di Indonesia yaitu sebelum Indonesia ini mencapai kemerdekaannya. Perbincangan artikel ini meliputi perkembangan Islam sebelum masa kolonial Belanda, zaman kolonial Belanda, dan zaman pendudukan Jepun di Indonesia. Difahamkan bahwa sebelum zaman penjajahan terdapat 3 tahap kelahiran para pedagang muslim, tahap terbentuknya kerajaan Islam, dan tahap perlembagaan Islam. Dapat dikatakan bahwa kedatangan penjajah Belanda dan Jepun di Indonesia ini telah memberikan impak yang cukup besar terhadap nilai-nilai keislaman dan peranan Islam dalam politik dalam negeri yang dilihat semakin pudar. Oleh hal yang demikian, berdasarkan kepada artikel ini, kita dapat melihat topik perbincangan yang dibincangkan oleh penulis. Dalam artikel ini melibatkan sejarah awal kedatangan Islam di Indonesia yang dijelaskan berdasarkan teori dan pembuktian fakta. Masa kritis Islam di Indonesia semasa berlakunya peralihan kekuasaan Jepun pada tahun 1942 hingga 1945. Seterusnya, kekuatan politik Islam di Indonesia mengalami keretakan disebabkan terdapatnya pertentangan agama sesama mereka yang membawa kepada pembentukan parti-parti yang saling bersaing untuk mempertahankan kepercayaan masing-masing. Terusnya, isu utama yang dibangkitkan oleh penulis yaitu walaupun Islam berkembang dengan pesat di Indonesia, namun kedatangan penjajahan kolonial Belanda dan Jepun telah membawa kepada kemunduran dan masa kritis bagi perkembangan Islam di Indonesia. Isu ini sangat relevan untuk dibincangkan karena penulisan artikel ini akan mengupas permasalahan kajian yang menekankan terhadap pengaruh luar yang memberi impak kepada perkembangan Islam di Indonesia dan bagaimana kebangkitan masyarakat menentang budaya asing yang coba campur tangan dalam politik dan sosial masyarakat Islam di Indonesia, sehingga membawa kepada bangkitnya kesadaran nasionalisme dalam kalangan masyarakat Islam. Isu utama yang dibahas oleh penulis dalam artikel ini telah memberi gambaran tentang penaklukan kuasa imperialisme di Indonesia yang memberi kesan kepada perjuangan dalam meluaskan ajaran Islam sebelum kemerdekaan Indonesia dan selepas mencapai kemerdekaan. Sememangnya dasar kolonialisme Belanda seperti idealisme sekuler dan misi kristenisasi yang diperkenalkan telah memberi tekanan terhadap perjuangan Islam, namun disebabkan perjuangan dan semangat masyarakat Islam telah berjaya melawan idealisme dan misi kristenisasi yang dibawa oleh penjajahan Belanda. Seterusnya, pengulas juga bersetuju dengan isi kandungan kajian, apatah lagi dengan dapatan kajian apabila penulis telah menggunakan sorotan kajian lepas sebagai sumber kajian utama beliau. Menurut pengulas juga, penulis adalah menjawab persoalan kajian apabila penyelidik mendapat hasil kajian yang memberasangkan dan mencapai objektif dalam kajian penulisan sendiri. Metodologi kajian yang digunakan oleh penulis juga menurut pandangan pengulas untuk menghasilkan artikel ini adalah sesuai apabila beliau menggunakan kaidah bukti sokongan daripada ahli sejarawan untuk menjawab persoalan kajian dalam penulisan beliau. Ditambah lagi penggunaan kaidah kualitatif sepenuhnya bersama-sama dengan sumber sekunder dan primer untuk mendapatkan sumber kajian, apatah lagi peristiwa ini sudah berlaku. Oke, seterusnya saya akan membentangkan mengenai kesan artikel dan kesan kepada pembaca. Apa yang kita lihat melalui kesan artikel yang jelas dinyatakan yaitu penulis ini banyak menyediakan dan menggunakan sumber rujukan yang berkaitan dengan tajuk artikel. Dengan ini juga dapat memudahkan para pembaca untuk memastikan lagi kesan artikel, sekaligus dapat membantu pembaca untuk mencari maklumat kerana adanya penyediaan sumber rujukan dalam artikel ini. Apa yang dapat dilihat kesan kepada pembaca ini, yang pertama
yaitu artikel ini telah berjaya mengubah corak pemikiran pembaca, terutama dari segi adanya ilmu baru, karena dalam artikel ini banyak maklumat yang telah diberikan berkaitan tajuk. Seterusnya, menjadikan pembaca dapat melahirkan semangat yang teguh hasil daripada isi yang dalam artikel tersebut. Saya akan meneruskan pembentangan tentang kelemahan artikel, di mana penulis mempunyai beberapa hujahan yang agak lemah dan memberikan kelopongan kepada artikel tersebut. Ini menimbulkan kesangsian pembaca terhadap beberapa hujah penulis yang lemah dan memberikan impak terhadap artikel yang disampaikan. Seterusnya, artikel ini juga tidak meletakkan media bagi memberikan gambaran yang lebih jelas kepada pembaca untuk memahami suatu peristiwa Islam di Indonesia sebelum kemerdekaan. Jelaslah bahawa ketiadaan media sukar bagi memberikan gambaran yang lebih jelas kepada pembaca untuk lebih memahami kandungan yang terdapat dalam artikel tersebut dengan lebih jelas. Di samping itu, kelemahan artikel ini boleh dilihat dari segi sasaran pembaca, di mana ianya ditujukan lebih kepada warga pendidik atau pihak berkaitan dalam bidang persejaraan. Perkara ini boleh dilihat melalui penggunaan istilah dan cara penulisan beliau, seperti VOC, Iron Data, dan singkatan PKI yang mungkin tidak diketahui oleh sesetengah pembaca artikel ini. Sekian, terima kasih. Perkembangan Islam di Indonesia sebelum kemerdekaan terbahagi kepada dua tempo masa, yaitu perkembangan Islam sebelum dan semasa kolonialisme Barat dan juga Jepang. Semasa penguasaan Belanda, Islam berhadapan dengan isu di mana kuasa ini mereka datang bukan hanya berdagang, tetapi juga untuk menyebarkan ajaran Kristen. Keadaan ini telah membangkitkan semangat nasionalisme dalam diri umat Islam untuk menolak dan menentang kuasa ini. Bahkan selepas kejadian wujud berbagai pergerakan Islam, baik dalam politik maupun kumpulan masyarakat. Berdasarkan artikel ini juga, pembahasan yang sangat menarik oleh penulis tentang awal perkembangan Islam dan implikasi buruk penjajahan kuasa Barat di Indonesia merangsang minat para pembaca untuk terus menggali maklumat penting berkenaan isu ini. Pengetahuan yang diperoleh daripada artikel ini adalah awal bagi pembaca untuk menelusuri dengan lebih lanjut sejarah Islam di Indonesia. Seterusnya, memperbanyak penulisan ilmiah bagi menimbulkan kesadaran kepada bangsa yang pernah mencapai kejayaan cemerlang dalam negara.